Murid-murid, paparan itu tadi menunjukkan kepelbagaian etnik di negeri Sabah. Adakah murid-murid mengenali etnik tersebut? Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat lebih 23 kumpulan etnik di negeri Sabah. Setiap etnik itu mempunyai identiti yang tersendiri. Mereka mempunyai alat muzik tersendiri, tarian mereka tersendiri, kegiatan ekonomi mereka sendiri dan tinggal di tempat yang berasingan. Walaupun terdapat begitu ramai etnik di Sabah, namun begitu penempatan mereka dapat dibahagikan kepada tiga. Yang pertama, tinggal di pesisir pantai. Yang kedua, di lembah pantai. Dan yang ketiga, di kawasan pedalaman. Etnik yang tinggal di lembah pantai ialah Melayu Brunei, Bajau dan juga Solok. Melayu Brunei ramai tinggal di Kimanis, sementara Bajau tinggal di Kota Bulut. Sementara etnik Solok pula tinggal di Semporna. Selain itu, etnik yang tinggal di lembah pantai ialah etnik Kadazan Dusun. Kebanyakan daripada mereka tinggal di Tambunan. Etnik yang tinggal di kawasan pedalaman ialah etnik Murut. Mereka menumpukan tempat tinggal mereka adalah di kawasan Rundum dan Pesiangan. Sesuai dengan kepelbagaian etnik, terdapat pelbagai jenis adat yang diamalkan oleh etnik-etnik di negeri Sabah. Antaranya ialah adat pertanian monogat. Adat pertanian monogat ini diamalkan oleh masyarakat Kadazan Dusun. Adat memuja semangat padi ini dilakukan semasa upacara penanaman dan selepas upacara menuai padi. Upacara selepas menuai padi disebut sebagai pesta menuai. Dan ia kerap kali juga disebut sebagai tadau keamatan. Tahukah murid-murid apakah acara penting dalam tadau keamatan? Antara acara yang diadakan dalam tadau keamatan ialah tarian sumazau. Yang kedua, unduk ngadau. Unduk ngadau adalah pertanian pertandingan Ratu Cantik. Selain daripada itu, para petani juga akan membawa hasil pertanian mereka untuk dijual di tamu besar atau pasar tamu. Terdapat pelbagai adat perkahwinan di negeri Sabah. Antaranya ialah adat perkahwinan Bajau. Etnik Bajau biasanya memilih tarikh 14 dan 15 Hijrah sebagai tarikh hari perkahwinan. Pada tarikh tersebut, bulan terang dan mereka percaya akan dimurahkan rezeki. Mereka juga akan memilih hari Rabu dan juga hari Ahad sebagai hari majlis perkahwinan. Antara acara penting dalam majlis perkahwinan tersebut ialah acara Maglami Lami, iaitu beramai-ramai. Pada ketika ini, mereka akan makan beramai-ramai sambil berhibur. Etnik di Sabah juga mempunyai adat dalam kematian. Antaranya ialah adat kematian etnik Murut. Apabila berlaku sesuatu kematian, keluarga etnik Murut akan memukul tiang rumah. Mayat akan dibersihkan dan dimandikan. Selepas itu, mayat akan dipakaikan dengan pakaian yang cantik. Mayat akan dikebumikan dalam bentuk duduk dan dibakar dalam sebuah tembikar. Selepas upacara itu selesai, tembikar tersebut akan disimpan di rumah selama 7 hari. Etnik di Sabah juga sebenarnya mempunyai sistem peraturan dan adat-adat tersendiri. Etnik mereka amat patuh kepada peraturan yang telah ditetapkan. Sembarang kesalahan yang dilakukan akan dijatuhkan hukuman. Antaranya ialah adat dan peraturan bagi Kadazan Dusun. Terdapat 3 jenis hukuman yang dijalankan. Hukuman bertujuan bagi menebus kesalahan. Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat 3 jenis hukuman yang dilaksanakan dalam kalangan etnik Kadazan Dusun. Yang pertama adalah kepanasan. Hukuman ini akan dikenakan bagi mereka yang melakukan sumbang. Yang kedua adalah babas. Hukuman ini dikenakan kepada mereka yang melakukan pergaduhan. Sementara yang ketiga adalah soget. Hukuman ini akan dikenakan bagi mereka yang merosakkan harta dan mencederakan orang.
Pesalah biasanya akan membayar ganti rugi kepada mereka yang terinaya. Untuk pengetahuan murid-murid, semua perbelanjaan kepada amalan tersebut akan ditanggung oleh mereka yang melakukan kesalahan. Etnik Kedazan Dusun sangat mematuhi peraturan. Ini kerana mereka percaya sekiranya mereka melanggar peraturan akan terkena malapetaka. Antara malapetaka tersebut ialah seperti kerosakan tanaman, bencana alam dan diserang wabak penyakit. Murid-murid, pada hari ini cikgu telah menyentuh tiga aspek berkaitan dengan negeri Sabah. Yang pertama berkaitan dengan penempatan etnik di Sabah, yang kedua berkaitan dengan adat di Sabah dan yang ketiga berkaitan dengan peraturan dan undang-undang adat di Sabah. Untuk pengetahuan murid-murid, 23 lebih kumpulan etnik di Sabah. Tetapi mereka boleh hidup secara berharmoni dan muhibah. Mengapakah situasi tersebut berlaku? Ini kerana mereka sangat berpegang kepada adat dan juga peraturan. Ini membolehkan mereka hidup dengan aman. Sehubungan dengan itu, amalan seperti ini sepatutnya menjadi pegangan kita sebagai warga negara Malaysia yang memegang prinsip Satu Malaysia.